Tahukah anda, Dato' Sudirman Haji Arshad merupakan satu-satunya selebriti tanah air yang pernah dinobatkan sebagai penghibur nombor 1 Asia di pentas antarabangsa. Tetapi, 3 tahun selepas kemenangan itu, Sudirman meninggal dunia pada usia yang muda, 37 tahun kerana radang paru-paru. Ada yang menyatakan, pemergian beliau ada kaitan dengan perbuatan sihir. Benarkah kematian Sudirman mempunyai hubung kait dengan perbuatan sihir? Siapa dalangnya? Tetapi apa yang pasti, legenda itu menderita dan melalui pelbagai siri kejadian aneh penuh misteri sebelum pemergiannya. Sejak kecil lagi, Sudirman selalu menyanyi di mana-mana sahaja. Sampaikan rakan-rakan dan keluarga dia dah nampak bakat Sudirman ni. Di sekolah, Sudirman masuk macam-macam pertandingan seperti pidato, syair, berpantun dan kuaya. Kat sekolah jugalah, dia berkenalan dan jatuh cinta dengan kekasih hatinya, K atau nama sebenarnya Kamariah Jamaludin. Sudirman ini memang jenis grade A student, sampaikan dapat tawaran belajar di luar negara. Tetapi Sudirman menolaknya. Sebaliknya, dia teruskan ke Universiti Malaya, ambil jurusan undang-undang pada tahun 1976. Dalam tahun yang sama juga, beliau menyertai pertandingan bintang RTM yang cari bakat-bakat baru. Dengan membawa lagu Seruling Bambu dan Big Spender in the Cabaret di peringkat akhir, beliau dinobatkan sebagai juara. Pada waktu itu, Sudirman masih lagi bergelar pelajar. Jadi, dia habiskan pengajiannya dan akhirnya diiktiraf sebagai seorang peguam. Dia kemudian tinggalkan kejayaan peguamnya untuk teruskan cita-cita jadi penghibur. Menurut orang yang bekerja dengan Sudirman, dia memang petikan kesempurnaan. Jadi, kesemua gambar, konsep, tulisan, semua dia akan teliti betul-betul. Album pertamanya laku keras sampai terjual lebih 30,000 unit. Kerjayanya terus bersinar dan apa yang bagus tentang Sudirman ni, dia tahu bagaimana nak menaluki hati peminat di Malaysia. Beliau bukan saja terkenal dengan gaya ligat atas pentasnya, tetapi juga berkebolehan untuk menyanyi lagu dalam bahasa yang lain. Lepas habis je belajar kat UM, Sudirman yang ketika itu masih lagi merupakan artis baru, dia buat keputusan untuk berkahwin dengan K. Sayangnya, ikatan perkahwinan mereka hanya bertahan selama 3 tahun. Selepas berpisah dengan K, Sudirman yang terkenal kerana tempo lagu yang rancak, girang dan berjiwa rakyat, kini kedengaran sangat syahdu dengan lagu Terasing, Merisik Khabar dan Setiamu Tiada Lagi. Ramai yang dapat merasakan kedukaan di hati bintang kesayangan ramai ini. Ramli MS, pemuzik terkenal pun pernah menggambarkan Sudirman merupakan satu-satunya penyanyi yang menyanyi seperti meratap. Sudirman mempunyai cita-cita yang besar dan dia tahu apa dia kena buat untuk tempa nama dia. Selain menyanyi, dia juga jadi penulis dan kartunis di majalah dan surat khabar. Dia juga pernah menceburi bidang lakonan filem melalui filem Kami. Tapi sayangnya filem ni tak mendapat sambutan yang hangat. Hal ini memberi tamparan hebat kepada Sudirman. Pada tahun 1986, Sudirman telah dilantik sebagai Duta Nyanyian Pelancongan Malaysia. Beliau mempopularkan lagu Cintai Malaysia, Kenali Malaysia ciptaan Carol Connors dari Amerika Syarikat. Lagu ini juga menjadi lagu tema semasa kempen Tahun Melawat Malaysia. Oh, Malaysia, it's the love, Malaysia. Perkara paling gila Sudirman pernah lakukan adalah konsert percuma di Chow Kit pada April 1986. Belum pun hari bertukar malam, diangkakan 100,000 penonton dah datang banjiri Chow Kit, tak kira apa jua bangsa. Keadaan menjadi terlalu sesak sehinggakan ada puluhan orang dilaporkan pingsan sebab berhimpit. Sudirman yang sentiasa luar biasa dalam setiap persembahan, memukau peminat dengan kemunculannya menaiki kren sebagai pentas permulaan konsert itu. Tak lupa juga, peminat-peminatnya turut menyanyi sekali dengan Sudirman ketika persembahan berlangsung. Dengan konsert ini, Sudirman membuktikan beliau adalah seniman milik rakyat. Tidak puas dengan popularitinya, Sudirman bertanding di ASEAN Popular Music Awards 1989 dan beliau berjaya merangkul gelaran Penghibur No. 1 Asia sekaligus mengalahkan 8 artis Asia yang hebat termasuklah Leslie Cheung dari Hong Kong. Namun, lama-kelamaan bintang yang sinonim dengan gelaran seniman milik rakyat dan artis Malaysia mula mengalami perubahan ganjil. Rakan-rakannya mendakwa Sudirman menjadi pelupa dengan lirik lagunya sendiri. Walhal Sudirman sebelum ini mempunyai ingatan yang kuat. Sudirman juga meluahkan pada rakannya bahawa beliau akan meninggal dunia pada usia yang muda dan percaya ada yang mahu menganiaya dirinya. Tidak lama selepas itu, Sudirman mula membatalkan konsert satu demi satu dan menjauhkan diri kerana jatuh sakit. Namun, pada Julai 1991, Sudirman rebah semasa menyanyi di satu konsert di Butterworth. Ramai tidak menyangka itu adalah persembahan terakhir Sudirman. Sudirman ada menyatakan tentang ketiadaannya kepada orang ramai. Beliau tidak mahu peminatnya lihat dirinya dalam kesakitan kerana beliau ingin meninggalkan imej seorang yang ceria dan ligat bagaikan seorang hero di atas pentas dan bukan imej yang menyedihkan hati peminatnya. Pada tanggal 22 Februari 1992, jam 4 pagi, Sudirman akhirnya kembali ke rahmatullah. Punca kematiannya adalah radang paru-paru. Sudirman dikebumikan bersebelahan kubur ibu bapanya di Temerloh, Pahang atas permintaannya. Ribuan peminat termasuk Perdana Menteri Malaysia pada masa itu, Tun Mahathir hadir bagi memberi penghormatan terakhir buat insan hebat ini. Lagu Salam Terakhir, nyanyiannya seolah menjawab bahawa sangkaannya dia bakal meninggal dunia pada usia yang muda adalah tepat. Setelah pemergiannya, beberapa kenalan rapat Sudirman termasuk kakaknya sendiri mendedahkan pelbagai siri kejadian misteri yang berlaku ketika Sudirman sakit. Dalam program track selebriti bagi mengingati Sudirman, Datin Rodziah mendedahkan berjumpa dengan benda-benda aneh di keliling rumahnya. Seperti 3 batu sungai, kertas yang dikoyak kecil-kecil, tikus putih kira-kira 10 inci dengan perut terburai di mana setelah dibakar, badannya tidak dimakan api selama berhari-hari. Duit RM1 berlipat dengan RM20 yang tidak basah walaupun terkena hari hujan dan macam-macam lagi. Tidak sekadar objek aneh, Datin Rodziah memberitahu setiap kali waktu maghrib akan muncul bau kemenyan di kawasan tangga dan anjing di sebelah rumah akan menyalak menghadap bilik Sudirman. Lebih kasihan, Sudirman juga menjerit setiap 12.30 hari dan 12.30 malam membuatkan keluarganya terpaksa memasang ayat Al-Quran lebih kuat. Abu, individu yang dipertanggungjawabkan oleh Dr Harun Din untuk membantu Sudirman di Pusat Rawatan Islam, suatu ketika dahulu mendedahkan di akhbar berita harian, ketika rawatan itu, Sudirman tidak boleh bercakap. Matanya sentiasa terbuka dan setelah dibacakan dengan doa, Sudirman berupaya bergerak dan cuba menerangkan sesuatu dalam bahasa Siam. Dia percaya kematian Sudirman berpunca dari gangguan sihir. Rakan Sudirman, Saodah Ismail yang menulis buku Sudirman Yang Ku Kenali, juga percaya kematian bintang itu disebabkan sihir dan radang paru-paru. Dalam bukunya itu, dia menulis seorang peminatnya dari Perak mendedahkan Sudirman ada menulis surat meminta maaf kerana baru saja baik dari sakit disebabkan dianiaya seseorang di mana tubuhnya keluar hirisan tengkorak orang mati dan dia nyaris hilang ingatan. Benarkah sihir itu wujud? Hatta Nabi Muhammad SAW, kekasih Allah yang maksum, juga diuji dengan sihir dihantar oleh seorang Yahudi bernama Labid bin Aksam sehingga tenat selama 40 hari. Semoga kita semua dijauhkan dengan amalan syirik ini. Sudirman, kau adalah legenda yang tiada ganti. Terima kasih kerana mewarnai hari-hari kami sehingga kini. Semoga arwah ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Itu saja kisah kami mengenai Dato' Sudirman. Jika ada silap dan salah dalam pertuturan, terlebih dahulu kami memohon maaf. Bertemu lagi dengan kisah yang lain, pastikan anda tekan butang like dan subscribe. Salam.